as a defender, pemain import, hmm. saya rasa kesalahan-kesalahan mudah tak patut dilakukan. Ya betul sebagai seorang import, beliau lebih perlu dominan hmm -hmm. di bahagian pertahanan tetapi kesilapan-kesilapan dilakukan itu banyak mengundang mengundangkan uh, gol untuk pasukan lawan. Okey, apakah turning point utama kepada Kedah untuk perlawanan pada malam ini? Okey, Kedah pasukan Kedah ni mereka memiliki kelebihan boleh dikatakan setiap game 20 minit akhir mm -hmm. adalah orang kata turning point untuk pasukan kedah untuk menjaringkan gol dan mm. kebanyakan gol-gol dijaringkan adalah 20 minit akhir okey 20 minit akhir itu ya. saya membawa kepada perbincangan tentang kemasukan Alex dan juga Fayad. Yes betul. Kalau ikutkan pada perlawanan sebelum, sebelum ni, kebanyakan pasukan kena Adi Syarin dengan bijaknya menukar dengan memasukkan pemain seperti Adi Syaril, eh pemain seperti uh, Azamuddin Akil, mm. uh, Rozaimi Ahad, Fayad dan uh. juga pem -pem -pem -pemain, pem pemain yang yang orang kata boleh menukar cara-cara ya. pace perlawanan itu saya saya sendiri. Okey, pace perlawanan saya rasa Alex mempunyai uh, inti pati ini kerana uh, selain daripada pergerakan uh, skill individu tetapi dia tahu pada ketika mana untuk menghasilkan hantaran. Dia tahu ketika mana untuk melakukan pressing. Ini terbukti dilakukan oleh Alex pada asalnya. Ya, kalau kita lihat di sebelah kanan Alex menunggu saat yang tepat untuk membuatkan pressure dan menghantar bola. Dan ini kalau kita kata kelebihan Alex. Dia tahu di mana dan bagaimana untuk mempress player-player opponent dan juga untuk teruskan attacking. Okey, teruskan attacking. Uh, yes. Saya bawa lagi tentang pasukan kedah yang menariknya adalah Bagaimana counter pressing yang dilakukan oleh pasukan Kedah? Mereka mempunyai dua elemen ini yang sangat baik untuk pasukan Kedah. Syurum. Ya betul. Untuk semua game kalau kita lihat pasukan Kedah bijak. Mereka menunggu opponent untuk datang dan juga selepas itu mereka membuat counter pressing ya dengan mendapat bola dan terus ke hadapan dan hasilnya dari gerakan di sebelah kanan dan kiri dapat menjadi gangguan. Kalau kita lihat uh, secara asasnya uh, nyata uh, Kedah uh, sudah keluar daripada kebergantungan kepada Badru Bakhtia kerana kita sebut nama-nama tadi dalam yeah. 20 minit. Uh, yang buat kerja untuk tempoh uh, 70 minit uh, 60 minit Badro Badia, uh, Atar Rabit Ataya dan yes. sebagainya Syarum. Ya betul. Untuk minit awal kalau kita tengok pemain-pemain pasukan Kedah mereka ber mereka berasaskan pemain-pemain seperti Badro Badia, Anumaden dan juga beberapa pemain dari bahagian tengah iaitu core pasukan mm -hmm. Kedah itu untuk mengkata menstabilkan permainan mm -hmm. dan akhirnya pertukaran bijak oleh Adi Syarin dan hasilnya 20 minit akhir adalah Orang kata crucial time untuk pasukan Kedah menjadikan gol. Mereka menang di bahagian tengah untuk pasukan Kedah sekaligus menenggelamkan Faris Shah, menenggelamkan Syamim, menenggelamkan Kecil ataupun Wan Zaro Nizam. Uh, intipati utamanya adalah bagaimana square pass, bagaimana uh, hubung kait bahagian tengah Melaka untuk mengepung pergerakan ke Pesharman. Bukan mudah untuk melakukan marking kepada Cece Kipri. Yeah. Bagi saya pasukan Melaka gagal untuk mendominasi di bahagian tengah dan hasilnya dengan adanya Badu Batia dan juga uh, Anumaden menghantar bola tepat terus kepada bukan bukan mudah untuk kita setiap pasukan pemain pasukan, pasukan lawan untuk untuk jaga kepastian dan juga sisi Kipri ya dua pemain yang suka bergerak kiri dan kanan yang akan hasil defender dan hasilnya mereka menjaring pun uh, nyata kekurangan yang jelas uh, kepada pasukan uh, Melaka United adalah bagaimana mentaliti untuk melakukan clearance bagaimana mentaliti untuk melakukan marking ketika selepas tanpa bola uh, ini terjadi apabila Uh, pada jaringan yang kedua membabitkan uh, Jang Suk Won. dia yang memulakan uh, yang memusykilkan saya Syarom kenapa ya. bermain dalam kedudukan sebegitu rupa sedangkan dia punya option sama ada meletakkan bola cepat di sebelah kanan ataupun jauh ya mungkin itu itulah saya kebanyakannya kesemua kesilapan yang dilakukan oleh Jang Suk Won adalah orang kata datang dari dirinya sendiri mungkin dia perlu main lebih senang untuk mengeluarkan bola dan juga bermain bermain mudah tapi dia pilih jalan yang untuk menyukarkan diri sendiri dan juga pasukan kerana pressing yang dilakukan itu berlapis untuk pasukan yes. Kedah. Ya yes, betul. Kalau kita lihat pasukan Kedah bergerak satu pasukan antara defender, midfield dan juga attacker, gap mereka agak kecil. So hmm. maknanya satu pasukan yang akan bergerak sekali hmm. dan hasilnya sekiranya pasukan pemain pertahanan lawan melakukan kesilapan dan di situ kebanyakan pemain Kedah akan terus press. Kalau ditanya saya pemain uh, mungkin antara yang terbaik untuk pasukan Melaka United pada malam ini mungkin saya pilih uh, untuk es kerana yes. dia tak mengecewakan setakat ini. Ya betul. Kalau dikatakan daripada game pertama sampai lagi game game yang yang malam ini es adalah pemata untuk pasukan Melaka dengan dengan gerakan dan juga orang kata kebanyakan attacking pasukan Melaka datangnya daripada es Boleh menolaknya di bahagian uh, selaku striker utama? Ya, mungkin, mungkin dengan adanya ni kolik dan juga uh, Kon Kalbes di bahagian hadapan. Dan saya rasa sekiranya uh, Zainal Abdi Hassan ingin menukar sedikit di bahagian hadapan, saya rasa nombor 10 ada tempat untuk uh, S. Kumarhan. Sebab uh, hari ini Alex eh uh, Manuel Ott pun uh, struggle. Yes. Uh, kerana man to man marking itu yang penting pada ideal adalah menang terlebih dahulu di bahagian tengah. Yes, kalau kita lihat dua eh orang boleh katakan mereka menang second ball. Untuk pasukan Kedah mereka menang second ball hmm. dan hasil kedua mereka tersusun eh di antara tengah di mana Badu Watia keluar dulu dan selepas itu Anumaden untuk memenangi battle di bahagian tengah. Uh... Apakah kebimbangan itu terjurus kepada untuk pasukan Melaka United ini di bahagian pertahanan ataupun di bahagian strike force ataupun bahagian midfield? Saya rasa boleh dikatakan uh, shape pasukan Melaka itu sendiri. Hmm. Kalau kita lihat kebanyakan gol, mungkin boleh boleh dihindar kalau sekiranya mereka lebih berdisiplin dan taktikal defending mereka agak mampat. Kerana bermain dengan pasukan Kedah yang mempunyai corak permainan fast game, yes. tak mahu pegang bola lama, saya boleh kira hanya satu individu mungkin diberikan tanggungjawab untuk memegang bola lebih lama iaitu Rabit Ataya. ya betul itu disebabkan, mungkin disebabkan kualiti beliau dengan hmm. beliau memiliki teknik yang baik dan boleh beat satu dua tiga player hmm. dan tetapi kalau kita lihat pemain kedah bermain simple hmm. press go press go hmm. dan hasilnya mereka menjadikan gol okey ini yang saya maksudkan tadi berpunca daripada kesilapan uh, jang subwon uh, pada ketika mereka gemar untuk bermain dalam kawasan bahaya. Itu saya rasa saya tak perlu sebenarnya dalam kedudukan sebegini kerana berdepan dengan Kepa Sharman. Ya, betul. Dia berdepan dengan Kepa Sharman dan Cik Kipi agak sukar kalau sekiranya kita bermain sangat simple eh ya. kita perlu lebih direct football, clearkan bola cepat dan kita perlu shape kita perlu rapatkan. Kita tak boleh terlalu biarkan space untuk pemain-pemain seperti cici Kipri dan juga capacity untuk bergerak. Saya tadi dalam uh, ada satu group WhatsApp uh, apabila pasukan Melaka United dapat uh, penalti. oh Renan Alves. Apakah <laughs> <laughs> Renan Alves ini selepas dia lama tak turun kan. Yeah. Uh, tetapi dia dengan uh tackle seperti itu tak dapat dibesarkan. Ya betul. <laughs> kalau kita lihat ya eh, dalam season lepas itu adalah diri beliau, hmm. beliau seorang pemain non-nonsense player yang akan membuatkan uh tackle-tackle seperti itu dan saya rasa sekiranya coach Adi Syarin memberikan demand kepada beliau supaya hmm. on the danger area no tackle mungkin akan mengubah cara permainan. Okey, apakah kalau kita saksikan pada pergerakan ini adakah Uh, option lain, Syarum Awak bermain di bahagian pertahanan. Apakah option lain sebenarnya pada pergerakan tersebut? Ya, yeah, kalau kita lihat, ya, apa ni menu out, mengarah ke gol Tetapi sekiranya Arif Arif Farhan rapat dan jadi dua lawan satu, tapi saya rasa soft, soft, soft nanti ya. Yeah. Uh, okey tetapi penalti tak tetap penalti yes. lah. Okay. Ada, ada, ada tackle di situ. Hmm. Sebab saya nampak macam Tackling tu is direct to bola. Ya, yeah, mengarah ke bola tetapi hmm. dengan intention beliau hmm. dan cara manuver boleh menjaringan gol. Hmm. Ya, yeah. penatih. Kelebihan kepada uh, manuver kerana dia ke depan yes, untuk menghasilkan betul. jaringan. Okay. Yambel ni kadang-kadang boleh memudaratkan, kadang-kadang yeah. akan menyebelahi Tetapi saya rasa uh, ideal mempunyai tiga set yes. plan. Ya yeah, betul. Bagi saya pula <laughs> saya rasa Aa, kepercayaan yang diberikan oleh coach Adi Syarin mm. terhadap pemain itu dan pemain itu balas di atas mm. padang mm. itu yang saya selalu katakan, mm. kebijaksanaan Adi Sharin dan kita nampak pasukan-pemain -pemain pasukan Kedah bermain untuk coach dan juga pasukan itu mm. sendiri, mm. tanpa memikirkan diri sendiri mm. dan itu saya rasa pengorbanan untuk pemain Kedah terhadap pasukan dan terhasilnya Kedah banyak memenangi perlawanan.